baby. Cepat tegur. Adik, sini. Adik, sini. Adik, sini. Sama. Masuk kat dalam. Cepat. Cepatlah, abang. Nanti dia lompok tali tu nanti. Khalish, cepat. Nak nyusu tu kat mak dia. Tu mak nyusu kat mak dia. Kesian. Mak dia tak bagi. Mak dia tengah makan. Dia bergambar dulu ni. Tak lah. Dia buat video lah. Hai. Jom. Baby kambing. Baby makan lah. Yeay. Baby makan. Kesian kambing tu. Ketas. Adik dulu. Adik pula. Kita dulu. Yeah, dapat lagi siap. Come on, makan. Ni breakfast tengah hari, terus dinner, okey? No, tak boleh. Just in case. Sophie, Sophie ke sana. Yeah. Ah, Sophie bagi makan. Eh, kita sondol ni. Anak mana nak? Asu jauh mata dia bagi. Siapa ni semua orang? Panas pun sekejap. Adik. Banyak Oreo. Strawberry. Oreo. Special. Ajak duduk dah.